perkembangan banjir di Pahang. Penduduk terjejas banjir di negeri itu kembali meningkat dengan 357 penduduk daripada 95 keluarga ditempatkan di 7 pusat pemindahan sementara PPS membabitkan daerah Pekan dan Rompin setakat pukul 8 pagi tadi. Menurut Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia Pahang, Kenal Zainal Yusof, daerah Pekan masih mencatatkan penduduk terjejas banjir paling ramai, iaitu 254 penduduk daripada 67 keluarga di 5 PPS. Manakala jumlah penduduk terjejas banjir di daerah Rompin kembali meningkat dengan 103 penduduk daripada 28 keluarga dipindahkan ke 2 PPS. Ia ekoran, sebuah lagi pusat baru dibuka di daerah itu dengan menempatkan 39 penduduk daripada 12 keluarga di Dewan Orang Ramai Leban Condong. Sementara itu, Sekolah Kebangsaan Tekek di Pulau Tioman menempatkan 64 penduduk daripada 16 keluarga. Jumlah penduduk terjejas banjir di Johor juga turut meningkat di 4 pusat pemindahan sementara yang dibuka di Segamat dan Mersing. Sehingga pukul 8 pagi, jumlah penduduk meningkat kepada 118 orang daripada 31 keluarga berbanding 95 penduduk malam tadi. Pengerusi Jawatan Kuasa Kesihatan Alam Sekitar Pendidikan dan Penerangan Negeri Dato' Ayub Rahmat berkata, 4 kawasan terjejas melibatkan Kampung Seberang Batu Badak dan Kampung Pagoh Tengah di Segamat. Manakala di Mersing pula, melibatkan Kampung Tenglu Besar dan Kampung Air Papan. Seramai 46 penduduk daripada 14 keluarga ditempatkan di Balai Raya Gemereh di 4 Balai Badang, manakala 10 penduduk daripada 2 keluarga ditempatkan di Balai Raya Kampung Pagoh Tengah. Di daerah Mersing pula, 34 penduduk daripada 8 keluarga ditempatkan di PPS Balai Raya Kampung Tenglu Besar. Manakala di PPS Sekolah Air Papan menempatkan 28 penduduk daripada 7 keluarga. Sementara itu, Jalan Teluk Arung Mersing ditutup satu lorong untuk lalu lintas akibat berlaku runtuhan cerun. Pemantauan berterusan dijalankan pelbagai agensi dan pemantauan cuaca oleh Jabatan Meteorologi. Sementara itu, di Sarawak, Sekolah Kebangsaan SK Sungai Kelabit di Miri ditutup hari ini setelah kawasan dalam dan luar sekolah dilanda banjir. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBS dalam satu kenyataan berkata, banjir telah menyebabkan kawasan padang sekolah, kelas, kuartus, rumah Gen Z dan prasekolah dinaiki air. Laluan ke SK Sungai Kelabit yang mempunyai 19 murid, 7 guru dan 2 kakitangan pentadbiran itu juga berbahaya untuk dilalui kerana banjir dan licin. Dalam kenyataan sama, JBPNS turut memaklumkan 4 sekolah rendah iaitu SK Kuala Kenyaya, SK Kuala Bok, SK Sungai Bong dan SK Sungai Anak turut terjejas banjir tetapi masih beroperasi.